dari Usman ibn Affan berkata, Aku mendengar Nabi SAW bersabda, Sesiapa yang membaca, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa sami'ul alim. Yang bermaksud, Dengan nama Allah, Yang dengan namanya, tidak ada sesuatu pun yang dapat memberikan kemudaratan di bumi maupun di langit. Dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Sebanyak tiga kali, maka dia tidak akan ditimpa bala yang datang secara tiba-tiba sehingga subuh. Dan barang siapa yang membacanya ketika subuh sebanyak tiga kali, maka dia tidak akan ditimpa bala secara tiba-tiba sehingga petang ia ini malam hadis rawahu abu daud menurut syekh syuaib al arnud hadis ini adalah hasan bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera bertemu kita semula dalam slot tuisyen online perlis mengaji untuk mata pelajaran sejarah SPM. Saya Cikgu Suraya binti Abdul Rahim dari SMK Tengku Sulaiman Bersiri Perlis akan meneruskan pembelajaran mata pelajaran sejarah SPM untuk hari ini. Jadi pada hari ini kita akan terus uh, kepada bab 8 iaitu pembangunan dan perpaduan untuk kesejahteraan untuk makluman pelajar sekalian, uh, bab 8 ni satu bab yang pada pendapat cikgu bab yang beratlah uh, sebab uh, dalam bab 8 ni uh, faktanya sangat banyak, isi kandungannya sangat berat kerana fakta-faktanya sangat banyak. Jadi uh, bab 8 ini sebenarnya dia terbahagi kepada tiga bahagian. Yang pertama mengenai pembangunan dari segi uh, ekonomi kita akan fokus kepada pembangunan ekonomi di Malaysia uh, selepas pendudu, uh, pendudukan British di Tanah Melayu. Okey dan uh, bahagian kedua bab 8 ni ialah pembangunan dari segi uh, untuk mewujudkan perpaduan juga iaitu dari segi pendidikan. Contohnya dasar pendidikan di negara kita selepas pendudukan British di Tanah Melayu. Kemudian mengenai rukun negara, mengenai akta bahasa kebangsaan kemudian mengenai dasar uh, kebudayaan kebangsaan negara kita dan juga mengenai sukan-sukan Malaysia atau SUKMA. Okey, jadi itu bahagian kedua. Dan yang ketiga mengenai uh, apa wawasan 2020, bahagian yang ketiga. Jadi pada hari ini cikgu akan fokus kepada bahagian yang pertama iaitu pembangunan dan perpaduan untuk kesejahteraan uh, mengenai pembangunan ekonomi iaitu rancangan pembangunan 5 tahun. Okey, untuk pengetahuan pelajar semua, semasa British menjajah negara kita, British telah memperkenalkan pelbagai dasar ekonomi. Tetapi dasar ekonomi yang dijalankan oleh British hanyalah untuk memenuhi kepentingan ekonomi mereka sahaja iaitu British hanya ingin mengaut keuntungan di negara kita. jadi dia telah memperkenalkan sistem ekonomi moden. Tetapi British memperkenalkan sistem ekonomi moden itu hanya untuk mengaut keuntungan daripada negara kita pada masa tersebut. Dan sistem ekonomi moden British ini dia bercirikan penggunaan mata wang, dia menggunakan mata wang. Kemudian dia memperkenalkan institusi bank di negara kita. Kemudian muncul perdagangan antarabangsa. British juga menggunakan teknologi tinggi dan sistem pengurusan yang cekap. Dan semua ini adalah sangat asing kepada penduduk di tanah Melayu. Nah, bagi penduduk tanah Melayu Semuanya adalah terlalu asing Satu perkara yang baru kepada penduduk tanah Melayu Dan penduduk pribumi ini Atau penduduk di tanah Melayu ini Terus ketinggalan Dengan sistem ekonomi tradisional Iaitu yang merupakan ekonomi sara diri Ekonomi sara diri ini maksudnya Penduduk di tanah Melayu pada masa tersebut hanyalah menjalankan kegiatan ekonomi hanya untuk kegunaan diri dia sahaja, keluarga dia sahaja. Bukan ha untuk urusan apa ekspor atau e untuk jualan. Dia hanya contohnya bercucuk tanam hanya untuk kegunaan diri dia sahaja. Jadi sistem ekonomi moden yang diperkenalkan oleh British ni sangat asing kepada penduduk di tanah Melayu dan penduduk di tanah Melayu tidak dilibatkan dalam sistem ekonomi moden yang diperkenalkan oleh British. Dan menjelang kemerdekaan pada tahun 1957, tanah Melayu terpaksa menghadapi segala kepincangan ekonomi, kelemahan ekonomi yang ditinggalkan oleh penjajah untuk membangunkan ekonomi dan sosial demi kesejahteraan rakyat di tanah Melayu. Jadi penduduk tanah Melayu ditinggalkan oleh British dalam keadaan pengetahuan ilmu ekonomi yang sangat uh, rendah uh, tidak didedahkan kepada ekonomi moden sebab itulah selepas negara kita merdeka kerajaan telah melancarkan uh, rancangan pembangunan ekonomi iaitu yang dilaksanakan melalui rancangan pembangunan 5 tahun okey jadi rancangan pembangunan ekonomi 5 tahun di negara Malaysia ni dia terbahagi kepada dua tahap. Kita bahagi kepada dua tahap. Iaitu tahap pertama di antara tahun 1956 hingga 1970. Itu tahap pertama. Tahap kedua, rancangan pembangunan ekonomi lima tahun ini bermula dari tahun 1971 hingga 1990. Dan tahap kedua ni dikenali juga sebagai rangka rancangan jangka panjang pertama ataupun RRJP1. Dan tahap kedua, rancangan pembangunan ekonomi dilaksanakan di bawah dasar ekonomi baru atau DEB. Okey. Ini adalah rancangan pembangunan ekonomi 5 tahun di negara kita. Kita bahagi kepada dua tahap. Tahap pertama 1956 hingga 1970. Tahap kedua 1971 hingga 1990. Tahap pertama ada tiga rancangan pembangunan ekonomi. Sebab apa kita panggil rancangan pembangunan ekonomi lima tahun? Sebab setiap kali lima tahun, kita akan kaji, kerajaan akan kaji semula rancangan pembangunan ekonomi itu sama ada berjaya atau tidak berjaya. Apakah kelemahannya? Apakah kebaikannya? Kemudian diteruskan dengan rancangan pembangunan 5 tahun seterusnya selepas itu maksudnya setiap 5 tahun akan rancangan pembangunan ekonomi ini akan dikaji di akan dilihat kelemahannya apakah kelebihannya kalau ada yang baik akan diteruskan pada rancangan pembangunan ekonomi yang seterusnya jadi tahap pertama ni rancangan malaya dia bermula dengan rancangan malaya pertama iaitu pada tahun 1956 hingga 1960, 5 tahun. Kemudian rancangan Melaya kedua 1961 hingga 1965, 5 tahun. Kemudian rancangan Malaysia pertama 1966 hingga 1970. sebab apa dia berubah pelajar daripada rancangan Melaya jadi rancangan Malaysia? Sebab pada tahun 1965 Malaysia, eh, negara kita negara Malaysia telah ditubuhkan tahun 1965. Jadi rancangan pembangunan, pembangunan ekonomi itu bertukar nama daripada Rancangan Melayu menjadi Rancangan Malaysia Pertama 1966 hingga 1970. Ah tahap pertama berhenti setakat tu. Kemudian diteruskan dengan tahap kedua pembangunan ekonomi iaitu daripada tahun 1971 hingga 1990. Bermula dengan Rancangan Malaysia ke-2 1971 hingga 1975, Rancangan Malaysia ke-3 1976 hingga 1980, Rancangan Malaysia ke-4 1981 hingga 1985. Kemudian Rancangan Malaysia ke-5 1986 hingga 1990. Adakah rancangan Malaysia ni masih diteruskan lagi pada hari ini pelajar-pelajar? Ya, ha, masih diteruskan lagi rancangan pembangunan ekonomi ha, rancangan Malaysia ni. Ha, diteruskan setiap kali lima tahun, dia akan dikaji semula lah. Okey, jadi pada hari ini kita akan fokus kepada rancangan pembangunan ekonomi bermula daripada tahap pertama hinggalah tahap kedua. Okey. Tahap pertama, Rancangan Melayu Pertama 1956 hingga 1960. Pada masa ini, negara kita baru merdeka. Jadi, apakah matlamat Rancangan Melayu Pertama? Yang pertama, matlamatnya ialah hendak membangunkan kawasan luar bandar. Terutamanya yang didiami oleh orang Melayu yang tinggal di kampung-kampung. Sebab British tidak memberi fokus langsung kepada Uh, penduduk di luar bandar, kawasan luar bandar jadi kawasan luar bandar ni ketinggal, ketinggalan terutamanya yang diduduki oleh orang Melayu orang Melayu yang bercucuk tanam semua tu huh? kemudian yang kedua matlamat rancangan Melayu pertama ialah hendak merapatkan jurang perbezaan pendapatan penduduk luar bandar dan bandar sebab penduduk di bandar ni pendapatannya uh, orang kaya lah pendapatan lebih banyak sedangkan pendapatan penduduk luar bandar terdiri pada apa penduduk yang miskin. Jadi terdapat jurang pendapatan penduduk luar bandar dengan bandar. Jadi matlamat rancangan Melayu pertama ni dia nak merapatkan jurang perbezaan pendapatan penduduk luar bandar dan bandar. Itu maksud dia. Dan yang ketiga matlamat rancangan Melayu pertama selepas kita merdeka ni adalah mengurangkan kadar kemiskinan. Di kalangan penduduk luar bandar. Hmm. Jadi masalah kemiskinan ini berlaku di kalangan penduduk luar bandar. Jadi kerajaan pada masa ini matlamatnya hendak mengurangkan kadar kemiskinan di kalangan penduduk luar bandar. Kemudian yang keempat, mempelbagaikan aktiviti ekonomi. Pelbagaikan aktiviti ekonomi. Jangan terlalu bergantung kepada getah dan biji timah sahaja. Jadi kerajaan pelbagaikan lagi kegiatan ekonomi contohnya memperkenalkan tanaman apa kelapa sawit ya? Nah? Uh, dan mempelbagaikan sumber pendapatan negara uh, itu matlamat dia dan matlamat yang seterusnya ialah negara tidak akan terlalu bergantung kepada getah dan biji timah sahaja maksudnya cari sumber lain uh, kegiatan ekonomi lain dan pelbagaikan kegiatan ekonominya okey Rancangan Melayu pertama ni ia adalah rancangan pembangunan bersepadu yang ber memberi penekanan serius terhadap sektor ekonomi, sosial dan awam. Sektor ekonomi, pembukaan tanah baru untuk pertanian dipergiat. Tanah-tanah baru pada masa ini dibuka dengan giat untuk kegiatan pertanian. Hutan-hutan semua dia diteroka untuk buka tanah pertanian. Penanaman semula oleh pekebun kecil dan secara ladang digalakkan. Maksudnya pekebun-pekebun pekebun yang menjalankan kegiatan ekonomi mereka secara kecil digalakkan membuka apa? Uh, membuka ladang-ladang pula. pebesakan kegiatan uh, pertanian mereka tanam semula. Yang ketiga hasil keluaran pertanian dipelbagaikan. Uh, tidak terlalu bergantung kepada apa? getah sahaja. Jadi perlu pelbagaikan kegiatan pertanian dan perusahaan lombong bijih timah diperluas ha, di, dikembangkan lagi kegiatan perlombongan bijih timah. Dari segi sosial, pelbagai perkhidmatan diberi perhatian. Contohnya kesihatan, pendidikan dan perhubungan. Hmm, sebab semasa penjajahan British, British tak beri fokus kepada perkara-perkara uh, ni kesihatan tak diambil perhatian terutamanya untuk penduduk luar bandar lah. pendidikan pun tidak diberi perhatian oleh British dan juga sistem perhubungan terutamanya di kawasan luar bandar dan dari segi sektor awam infrastruktur diberi perhatian kemudahan-kemudahan awam diberi perhatian contohnya balai polis kamp tentera pejabat pos, mahkamah dan rumah kaki tangan kerajaan disediakan Okey. Terdapat beberapa agensi kerajaan yang penting yang telah muncul pada masa rancangan Melayu pertama. Iaitu yang pertama ialah Lembaga Pembangunan Industri Desa. Dalam bahasa Inggeris ialah Rural Industrial Development Authority ataupun singkatannya RIDA. RIDA. RIDA sekarang ini dikenali sebagai MARA. Kemudian Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan. Dalam bahasa Inggeris, Federal Land Development Authority ataupun FELDA. FELDA muncul semasa rancangan Melaya per pertama. Okey, apakah matlamat utama RIDA diwujudkan? RIDA diwujudkan untuk membangunkan masyarakat luar bandar iaitu memberi pinjaman kepada pengusaha pertanian kecil. Petani-petani diberi pinjaman oleh RIDA membantu pemasaran hasil pertanian dah bercucuk tanam semua tu rida akan bantu pasarkan hasil pertanian menggalakkan penyertaan orang Melayu dalam sektor perniagaan orang Melayu digalakkan berniaga dan membangunkan masyarakat luar bandar melalui pembangunan ekonomi sosial dan infrastruktur ha jadi dia fokus kepada masyarakat luar bandar nak bangunkan masyarakat luar bandar FELDA FELDA ditubuhkan pada tahun 1956 sebagai badan berkanun. Apakah matlamat penubuhan FELDA? Meningkatkan taraf hidup masyarakat luar bandar. Ha jadi dia fokus kepada luar bandar juga. Nah, ha? meningkatkan hasil pertanian negara. Kemudian tanah baru dibuka secara besar, besaran untuk pertanian. Dan dibuka juga pertempatan baru yang dilengkapi kemudahan asas. Penduduk luar bandar yang miskin, yang tinggal di kawasan yang pinggir, nah, dipindahkan ke pertempatan baru ni dan menjadi petani moden. ini kawasan Felda nah penduduk luar bandar yang miskin mereka dipindahkan secara beramai-ramai duduk di pertempatan baru yang lengkap dengan kemudahan asas dan jenis tanaman yang diusahakan ialah getah dan kelapa sawit. Ha. Okey, kemudian semasa rancangan Melayu pertama juga muncul Kementerian Pembangunan Negara dan Luar Bandar pada tahun 1959 yang diketuai oleh Datuk Abdul Razak bin Datuk Hussein iaitu Timbalan Perdana Menteri pada masa tersebut dan kementerian ini telah menyelaras dan menjayakan segala program pembangunan luar bandar. kementerian ini fokus kepada luar bandar. Dan Rida dan Hilda diletakkan di bawah kementerian pembangunan negara dan luar bandar. Okey, Adakah rancangan melaya pertama ini berjaya? Rancangan melaya pertama kurang memberangsangkan pencapaiannya. Apakah masalah yang dihadapi pada masa ini? Yang pertama ialah ancaman komunis semasa zaman darurat. Pada masa ini darurat masih belum tamat lagi negara kita masih ada lagi ancaman komunis. Jadi kerajaan terpaksa membelanjakan pembelajaran negara kepada aspek keselamatan. Nah, jadi pembelajaran pembelanjaan tu difokuskan lebih kepada keselamatan negara. Dan pada masa ini juga berlaku kejatuhan harga komoditi getah dan biji timah di pasaran dunia. Harga getah dan biji timah pada masa ini jatuh. Nah, jadi ini menyebabkan rancangan Melayu pertama ni kurang pencapaiannya uh, tidak memberangsangkan. Nah. Okey. Ha, kita terus kepada Rancangan Melayu Kedua pada tahun 1961 hingga 1965. Rancangan Melayu Kedua adalah kesinambungan Rancangan Melayu Pertama. Dia sambung uh, terus. Uh, uh, matlamatnya lebih kurang sama dengan Rancangan Melayu Pertama. Masih memberi penekanan kepada pembangunan penduduk luar bandar. Nah, dia masih fokus kepada penduduk luar bandar. Tujuan Rancangan Melayu Kedua adalah merapatkan jurang perbezaan pendapatan antara penduduk luar bandar dengan bandar. Sama seperti matlamat rancangan Melayu pertama sebentar tadi. Mengurangkan kadar kemiskinan, ha, terutamanya penduduk luar bandar. Meningkatkan taraf hidup rakyat, ha, terutamanya penduduk luar bandar. Ha? Apakah rancangan yang dijalankan dalam rancangan Melayu kedua? Program pembukaan tanah di bawah FELDA digiatkan lagi. Dibuka lagi banyak tanah di bawah rancangan FELDA. Kemudian mempelbagaikan jenis tanaman. Seterusnya meningkatkan pengeluaran hasil pertanian negara dan mengurangkan pergantungan negara terhadap getah dan makanan import. Ha, tak perlu bergantung sangat kepada getah sebab dalam rancangan Melayu pertama hari itu harga getah jatuh menjunam dan kerajaan fokus kepada uh, kurangkan makanan im import maksudnya usahakan sendiri uh, petani uh, uh, apa kegiatan pertanian di negara kita supaya tidak terlalu bergantung kepada makanan yang diimport dari luar negara okey jadi apakah agensi yang ditubuhkan dalam rancangan Melayu kedua? Yang pertama ialah FAMA. FAMA ditubuhkan pada tahun 1956. Dan matlamat FAMA adalah membantu petani mengatasi masalah pemasaran hasil pertanian. Maksudnya bila petani itu dapat hasil pertanian, ya? ada satu lagi masalah yang dihadapi oleh petani iaitu di mana dia nak jual. Uh, hasil pertanian dia. Jadi farmer akan membantu petani mengatasi masalah pemasaran nak jual hasil pertanian dia dan meningkatkan pendapatan peta petani. Ha, jadi ini adalah fungsi farmer. Kemudian diwujudkan juga uh, district rural development pertanian ataupun dikenali sebagai buku merah. Uh, buku merah Okey, penyediaan infrastruktur sosial masih diberi fokus dalam rancangan Melayu kedua iaitu fokus kepada pelajaran, kesihatan, perumahan dan menyediakan peluang pekerjaan kepada penduduk. Kemudian Kementerian Pembangunan Negara dan Luar Bandar juga mewujudkan Bilik Gerakan Negara. Apa fungsi Bilik Gerakan Negara ini? Untuk menyelaras kegiatan pembangunan peringkat negeri, daerah dan kampung. Dan diwujudkan buku merah nah, ha? mengandungi program pelaksanaan dan kaedah mengesan tahap pencapaian yang diperkenalkan. Dia, buku merah ni dia ada program, dalamnya ada program-program pelaksana, cara pelaksanaan dan juga mengesan sama ada berjaya ke tak berjaya rancangan pembangunan ekonomi ini okey ha itu dia rancangan melaya pertama rancangan melaya kedua jadi untuk menguji pelajar pelajar kita lihat soalan objektif ha nak uji pemahaman pelajar iaitu soalan SPM ulangan 2017 pada tahun 1958 pak abu ingin mengusahakan tanaman pisang dan nangka seluas 20 hektar tetapi Pak Abu menghadapi masalah kekurangan modal. Apakah agensi yang dapat membantu Pak Abu mengatasi masalah tersebut? Jadi kalau pelajar lihat soalan ini tahun 1958 kan? Jadi masa ni rancangan Melaya pertama. Jadi Pak Abu boleh minta bantuan dari, dari siapa? Agensi manakah yang Pak Abu boleh minta bantuan? A. Rida B. Felda C. Farmer di Felcra, jadi kalau pelajar lihat tahun 1958, yang merangkum, terangkum dalam tahun 1958 ialah Rida dengan Fel, Felda. Fama dengan Felcra, kita boleh tolak terus jawapan ni. Jadi jawapannya ialah, ha, sama ada Rida atau Fel, Felda. Jadi jawapannya ialah Rida yang beri bantuan mo, modal kepada petani. Okey, soalan yang seterusnya. Bagaimanakah matlamat rancangan Melayu pertama untuk membangunkan kawasan luar bandar dapat dicapai? Ditanya bagaimana? Jadi dia nak ca cara rancangan Melayu pertama bangunkan kawasan luar bandar. Yang pertama, menyatu padukan penduduk. Dua, membuka kawasan pertanian baru. Tiga, menyediakan kemudahan pinjaman. Empat, menamatkan kutipan cukai pertanian. Jadi pelajar ingat semula tadi, apakah yang dilaksanakan dalam rancangan Melayu pertama? Buka kawasan pertanian baru dan menyediakan kemudahan pinja, pinjaman. Ini peranan Felda. Beri pinjaman. Felda buka kawasan pertanian ba, baru. Jadi jawapannya ialah a, dua dan tiga iaitu C. Soalan seterusnya, SPM 2006, apakah tindakan Kementerian Pembangunan Negara dan Luar Bandar untuk menilai pelaksanaan program rancangan Melaya kedua? A. Memperkenalkan buku merah. B. Menubuhkan Majlis Amanah Rakyat, MARA. C. Merangka Plan Induk Perindustrian. D. Melaksanakan Dasar Pertanian Negara. Pelajar ingat semula tadi, rancangan Melaya kedua? Mestilah jawapannya, Buku merah. Yang lain ini masih belum wujud lagi sebenarnya. B, dan D ini masih belum dilaksanakan lagi. Pada dalam rancangan Melayu kedua. Jadi jawapannya ialah A. Okey. Soalan seterusnya SPM 2005. Felda ditubuhkan pada tahun 1956. Menyediakan kemudahan asas. Mewujudkan pertempatan baru. Apakah tujuan? Penubuhan badan berkanun di atas A. Memasarkan hasil pertanian ha, Kalau memasarkan lebih kepada fa farmer kan B. Menggalakkan kegiatan industri desa C. Meningkatkan pengeluaran tanaman makanan D. Meningkatkan taraf hidup masyarakat luar bandar ha, Jadi yang mana lebih tepat kepada Felda Jadi jawapannya ialah D. iaitu Meningkatkan taraf hidup Masyarakat luar bandar SPM 2004 Majlis Amanah Rakyat MARA Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan atau HELDA Apakah persamaan agensi kerajaan di atas dalam rancangan Malaya pertama ha, Seperti yang pelajar ketahui MARA ini asalnya ialah Ri RIDA Apakah persamaan MARA dengan HELDA Ia mempelbagaikan jenis tanaman B. Menumpukan pembangunan luar bandar C. Mengawal kemasukan bahan makanan import D. Melatih bumi putera dalam bidang perindustrian Nampak tak jawapannya terus? No? Pelajar mesti ingat no? kalau rancangan Melayu pertama, rancangan Melayu kedua mestilah pembangunan luar bandar. Jadi jawapannya terus B. Menumpukan pembangunan luar bandar. Okey. Itu dia rancangan Melayu pertama, rancangan Melayu kedua. Kita terus kepada rancangan Malaysia pertama pada tahun 1966 hingga 1970. Jadi rancangan Malaysia pertama ni ialah rancangan lima tahun yang pertama sejak penubuhan Malaysia pada tahun 1963. Jadi rancangan Malaysia pertama ni merangkumi negeri Sabah dan Sarawak. Jadi fokus utama rancangan Malaysia pertama ialah integrasi nasional, perpaduan di antara pelbagai kaum dan etnik di tanah Melayu, Sabah dan Sarawak dan memastikan semua program pembangunan memfokuskan kepada kesejahteraan rakyat. Jadi rancangan Malaysia pertama bersifat bersepadu, merangkumi semua bidang ekonomi dan memperbagaikan kegiatan ekonomi dalam sektor pertanian dan perindustrian Perbagaikan kegiatan ekonomi lagi Pembukaan tanah oleh Felda semakin pesat ya? Iaitu kemunculan pelbagai projek ha, Kemunculan pelbagai projek seperti Projek Tiga Segi Jengkah ya? Ataupun kejora Dan juga Johor Tenggara Dan Pahang Tenggara Okey ini dia pembukaan tanah fil oleh Phil. Phil dah semakin pesat. Jadi muncullah pelbagai projek seperti projek Tiga Segi Jengka, projek Johor Tenggara dan projek Pahang Tenggara. Kejora ni Johor, nah? uh, Johor Tenggara. Kejora adalah Johor Tenggara. Kemudian uh, muncul agensi FELCRA. FELCRA iaitu lembaga pemulihan. Dan penyatuan tanah negara pada tahun 1965. Pelajar jangan keliru. Na? Felda dengan Felkra. Felkra uh, Felda fungsinya buka tanah baru. Manakala Felkra. Felkra dia membantu Felda menjalankan pembangunan ekonomi di kawasan luar bandar. Jadi Felkra akan bantu Felda jalankan pembangunan ekonomi. Pulihkan tanah. Okey. Kemudian muncul juga Perbadanan Nasional Berhad ya, yang ditubuhkan bertujuan untuk menggiatkan penyertaan Bumi Putra dalam bidang tersebut. Perbadanan Nasional Berhad lebih kepada pelaburan, ya, menggalakkan uh, golongan Bumi Putra terlibat dalam uh, bidang tersebut. Kemudian muncul Bank Bumi Putra ditubuhkan untuk menggalakkan penyertaan Bumi Putra dalam sektor perusahaan dan perdagangan iaitu bank bumi putera ni fungsinya memberi pinjaman modal kepada bumi putera yang ingin terlibat dalam perusahaan dan perdagangan kemudian RIDA digantikan dengan Madras Amanah Rakyat atau MARA pada tahun 1966 matlamat MARA adalah membantu bumi putera dalam perdagangan dan perindustrian strategi MARA adalah Membantu usahawan bumi putera. Golongan peniaga, usahawan-usahawan. Menambah guna tenaga bumi putera. Meningkatkan ekuiti bumi putera. Dan menyediakan kemudahan asas kepada bumi putera. Ini fungsi Mara pada tahun 1966. Kemudian... Dalam rancangan Malaysia pertama juga muncul MARDI. MARDI adalah Institute Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian ataupun dalam bahasa Inggeris Malaysian Agricultural Research and Development ditubuhkan pada tahun 1966. Kalau kita lihat penyelidikan kan. Jadi fungsinya menjalankan penyelidikan dan memperkenalkan teknologi bagi meningkatkan hasil keluaran pertanian kecuali getah sebab getah dah ada fail uh, dah ada apa uh, risda ha, selepas ini risda nah. jadi kecuali ke getah okey kemudian dalam rancangan Malaysia pertama juga muncul mida mida adalah lembaga kemajuan perindustrian Malaysia industri ataupun Malaysian Industrial development authority pada tahun 1967 yang membangunkan sektor perindustrian. Okey, Lembaga Penasihat Tarif ditubuhkan dan Akta Pelaburan pada tahun 1969 diluluskan untuk menggalakkan kemunculan industri baru. Ah ha, ini, nah Akta Pelaburan. Okey. Tetapi malangnya, Rancangan Malaysia pertama ni gagal kerana pada berlakunya peristiwa 13 Mei 1969 yang telah membantutkan pertumbuhan ekonomi negara. 13 Mei 1969 ni ialah peristiwa pergaduhan di antara kaum no, lah yang berlaku di negara kita. Jadi segala program pembangunan ekonomi selama ini, kerajaan dia sedar bahawa segala program pembangunan ekonomi yang telah dijalankan selama ini selepas merdeka ni masih belum dapat membendung masalah perpaduan di negara kita. Kerana jurang perbezaan pendapatan antara kaum masih ketara. Sebab itulah tahap kedua rancangan pembangunan ekonomi, tahap dua telah mengubah fokus atau matlamatnya. Kalau pelajar tengok, tahap pertama dia lebih kepada nak bangunkan masyarakat luar bandar. Nak kurangkan kadar kemiskinan di luar bandar, terutamanya penduduk... Terutamanya orang Melayu. Jadi tahap kedua ni dia fokus kepada pembangunan ekonomi tidak mengira kaum. Sebab itulah DEB ataupun dasar ekonomi baru telah diperkenalkan sebagai perancangan, perancangan pembangunan negara jangka panjang. Okey, jadi muncullah rancangan pembangunan ekonomi tahap kedua dimulakan dengan rancangan Malaysia kedua pada tahun 1971 hingga 1975 dan ia merupakan rancangan pembangunan 5 tahun yang pertama di bawah dasar ekonomi baru dan matlamatnya hendak menyelesaikan masalah ekonomi dan sosial antara kaum kawasan dan wilayah ha, antara kaum kawasan ni iaitu kawasan apa bandar dengan luar bandar. No? Okey. Tumpuan rancangan Malaysia kedua ialah membasmi kemiskinan tanpa mengira kaum. Ha, dia dah ubah fokus dah. Tumpuannya dia basmi kemiskinan tanpa mengira kaum. Menambah pendapatan penduduk di negara kita. Menyediakan peluang pekerjaan. Merapatkan jurang ekonomi di antara kaum dan juga menghapuskan identiti kaum mengikut fungsi ekonomi. Dia tak nak orang Melayu kalau sebut orang Melayu saja pertanian. Ha, kalau orang India uh, ladang getah, getah. Kalau orang Cina perniagaan. Jadi dia nak hapuskan identiti kaum mengikut fungsi ekonomi. Ha, jadi orang Melayu pun digalakkan terlibat dalam perniagaan, uh, orang Cina pun di, di uh, India pun digalakkan terlibat dalam bidang pertanian. Jadi, dia nak menghapuskan identiti kaum mengikut fungsi ekonomi. Program pembangunan kawasan luar bandar diteruskan dan beberapa agensi di bawah Kementerian uh, Luar Bandar diteruskan untuk melaksanakan program pembangunan wilayah Felda, uh, Mara, masih diteruskan lagi. Agensi lain juga ditubuhkan untuk membantu golongan petani menggalakkan perkembangan perusahaan dan perdagangan serta memajukan ban, bandar. Okey, beberapa agensi kerajaan ditubuhkan dalam Rancangan Malaysia ke-2 iaitu Lembaga Padi dan Beras Negara atau LPN pada tahun 1971 untuk menstabilkan harga padi. Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM untuk membangun dan memodernkan industri perikanan serta meningkatkan taraf hidup rakyat. Perbadanan Pembangunan Bandar atau UDA ditubuhkan untuk membangunkan bandar. Pihak berkuasa kemajuan uh, pekebun kecil perusahaan getah atau RISDA tahun 1973 untuk membangunkan pekebun kecil getah dari segi penyelidikan dan penanaman semula. Lembaga Pertubuhan Peladang LPP ditubuhkan untuk membantu petani melibatkan diri dalam kegiatan koperasi. Petronas ataupun Petroleum Nasional Berhad ditubuhkan untuk memajukan sektor industri dan perniagaan berkaitan petro petroleum. Kemudian menggalakkan perindustrian dan perdagangan dengan menyediakan tapak industri, Perumahan Ruang Pejabat dan Kedai ini adalah peranan Perbadanan Kemajuan Ekonomi Negeri. Setiap negeri ada Perbadanan Kemajuan Ekonomi Negeri yang menyediakan tapak perindustrian, perumahan, ruang pejabat dan kedai ya, ha? untuk menggalakkan terlibat dalam uh, perniagaan. Okey, seterusnya ialah rancangan Malaysia ketiga uh, 1976 hingga 1980. Rancangan Malaysia Ketiga adalah lanjutan rancangan Malaysia Kedua yang terus mendukung aspirasi dasar ekonomi bah baru. Okey, apakah matlamat rancangan Malaysia Ketiga? Yang pertama adalah untuk membasmi kemiskinan. Yang kedua, menyusun semula masyarakat dan rancangan Malaysia Ketiga meneruskan program pembangunan pertanian dan perindustrian untuk meningkatkan produktiviti buka peluang pekerjaan dan tingkatkan taraf hidup rakyat okey uh, pembukaan tanah secara besar-besaran dilaksanakan di bawah program pembangunan wilayah oleh agensi-agensi jadi tumpuan diberikan terhadap penanaman getah kelapa sawit untuk diekspor. Agensi pembangunan wilayah diperluaskan peranan dalam sektor pembangunan industri dan pembangunan bandar baru. Contoh agensi-agensi yang telah ditubuhkan dalam rancangan pembangunan wilayah ni ialah Kejora ataupun Lembaga Kemajuan Johor Tenggara. Ketengah Lembaga Kemajuan Terengganu Tengah. Dara, Dara adalah Lembaga Kemajuan Pahang Tenggara dan Kesedar, Lembaga Kemajuan Kelantan Selatan. Jadi di setiap negeri ini ada program pembangunan wilayah yang, di, yang dijalankan oleh agensi-agensi yang berkaitan lah untuk membangunkan wilayah-wilayah uh, di negeri-negeri ter tersebut. Okey, rancangan Malaysia keempat 1981 hingga 1985 mendukung aspirasi dasar ekonomi baru. Tetapi rancangan Malaysia keempat ni berlaku semasa dunia masih dunia mengalami kelembapan ekonomi. Tetapi rancangan Malaysia keempat ni dia memberi tumpuan kepada perkembangan perusahaan berat yang berasaskan pelaburan modal yang besar dan penggunaan teknologi tinggi, mesin-mesin semua tu serta keperluan tenaga pekerja mahir. Jadi pada masa ini negara kita memberi fokus kepada uh, bidang perindustrian semasa rancangan Malaysia ke keempat walaupun dunia pada masa itu mengalami masalah kelembapan ekonomi ya? kerajaan telah menubuhkan perbadanan industri berat Malaysia ataupun HiCom pada tahun 1980 untuk mengenal pasti memulakan dan menguruskan projek industri berat dengan cekap seperti yang dikendalikan oleh sektor swasta. Okey. Dan perusahaan-perusahaan baru telah diwujudkan, eh, kawasan perindustrian baru telah diwujudkan seperti di Skudai, Johor, Senawang, Negeri Sembilan, Bintulu, Sarawak, Menggatal dan Likas di Sabah yang menggalakkan pelaburan modal asing perusahaan baru telah dibuka di kawasan-kawasan ini dan zon perdagangan bebas telah diperkenalkan seperti di balai lepas pulau pinang dan sungai wei selangor okey dan untuk memastikan keberkesanan projek perindustrian kerajaan telah melancarkan dua program pada tahun 1983 iaitu kajian dasar perindustrian malaysia untuk mengenal pasti kelemahan dalam struktur perindustrian negara dan pelan induk perindustrian yang menyediakan hala tuju pembangunan industri dan strategi pelaksanaannya. Jadi dalam rancangan Malaysia keempat ni pelajar mesti ingat ada dua nah? program yang telah dilancarkan iaitu kajian dasar perindustrian Malaysia dan pelan induk perindustrian. Dan dalam rancangan Malaysia keempat, kerajaan menggalakkan pelibatan sektor swasta dalam menjana pembangunan ekonomi negara. Jadi telah dilancarkan beberapa dasar dalam rancangan Malaysia keempat ni iaitu dasar perswastaan, dasar persyarikatan Malaysia untuk mengurangkan beban kewangan yang ditanggung oleh kerajaan. Maksudnya pihak swasta yang mengambil alih program pembangunan ekonomi negara di bawah dasar-dasar ni. Ranc uh, bagi mengimbangi pemilikan harta dan saham perindustrian antara kaum bumi putra dengan kaum bumi putra uh, bukan bumi putra, telah diwujudkan pemodalan nasional Berhad atau PNB dan telah dilancarkan juga dalam rancangan Malaysia keempat ni skim amanah saham nasional iaitu ASN. Uh, jadi gol uh, Penduduk di negara kita iaitu kaum bumi Putera digalakkan untuk um, memiliki saham. Jadi dilancarkan skim amanah saham nasional atau ASN. Ha, sekarang ni macam-macam lah. Skim amanah saham yang ada ASB, na, ASW macam-macam. Uh, untuk menggalakkan uh, golongan bumi Putera uh, menyimpan duit dalam bentuk sah saham. Okey. Dan dalam rancangan Malaysia keempat juga, bidang pertanian juga diberi fokus iaitu kerajaan telah melancarkan dasar pertanian negara pada tahun 1984 untuk memodernkan sektor pertanian, menggiatkan semula sektor pertanian dan menyediakan infrastruktur untuk pertanian dan menyediakan perkhidmatan sokongan kepada bidang pertanian. Walaupun kerajaan fokus kepada perindustrian, tetapi Pertanian juga masih diberi fokus utah, utama oleh kerajaan. Apakah kejayaan Rancangan Malaysia keempat? Rancangan Malaysia keempat telah mencatatkan kejayaan yang sangat besar pada negara kita. Iaitu mencatatkan perkembangan keluaran dalam negara kasar pada kadar 58% tahun. Apa maksudnya tu? Maksudnya ekonomi negara kita berkemb berkembang maju. Pendapatan negara pun bertam bertambah pada kadar 4.4% setahun menjadi RM4,000 eh, Malaysia 4,000 juta pada tahun 1985 pendapatan per kapita penduduk eh, negara kita telah meningkat. Ini membuktikan rancangan Malaysia keempat telah mencapai kejaya, kejayaan yang sangat besar. Ha, Okey, kita terus kepada latihan esei. Soalan yang pernah ditanya untuk uh, uh, rancangan Malaysia ketiga, rancangan Malaysia keempat ni ialah soalan esei SPM ulangan 2014 iaitu melalui rancangan Malaysia keempat kerajaan telah memberi tumpuan kepada sektor perindustrian. A. Terangkan usaha kerajaan untuk memajukan sektor perindustrian melalui rancangan tersebut. Jadi kehendak soalan ni ialah dia perlukan calon untuk menerangkan usaha kerajaan. Uh, untuk memajukan sektor perindustrian dalam rancangan Malaysia ke keempat, empat markah. Jadi ini contoh jawapan. Kita ambil ayat daripada soalan, nah, uh, pelajar. Usaha kerajaan untuk memajukan sektor perindustrian melalui rancangan tersebut ialah menubuhkan perbadanan industri berat, HICOM, untuk mengenal pasti, memulakan dan menguruskan projek industri berat dengan cekap seperti yang dikendalikan oleh sektor swasta. Jadi perenggan ni calon dapat dua markah. Ya. Menubuhkan perbadanan industri berat Malaysia satu markah. Huraiannya mengenai pasti memulakan dan uruskan projek industri berat itu ialah huraian. Jadi calon dapat dua mar markah dalam perenggan ni. Usaha yang seterusnya ialah menggalakkan pelaburan modal asing. Satu markah lagi iaitu perusahaan baru telah dibuka seperti di Skudai Johor. Ha, Skudai Johor ni ialah contoh. Seterusnya, zon perdagangan bebas diperkenalkan. Satu markah lagi untuk calon. Seperti di Bayan Lepas Pulau Pinang. Bayan Lepas Pulau Pinang ni satu markah lagi calon dapat. Ha, jadi, calon ni dapat berapa? Uh, daripada empat markah tu dia dapat, dia melebihi kehendak mar markah. Ha, uh, Uh, soal uh, jawapan perlukan cuma empat markah calon dapat beri tujuh uh, markah jadi pelajar ni dapat markah maksi maksimal untuk A B pada pendapat anda mengapakah sektor perindustrian penting kepada negara ha, dia terus pada soalan kemahiran berfikir nah. soalan B ni empat markah jadi contoh jawapan sektor perindustrian penting kepada negara kerana dapat menawarkan peluang pekerjaan yang luas satu markah dari pelbagai peringkat pada penduduk negara kita Seperti pengeluaran, pemprosesan, pemasangan dan pembukusan ha, Satu markah lagi untuk contoh Seterusnya pendapatan negara penduduk akan meningkat Satu markah Seterusnya dapat meningkatkan taraf hidup penduduk Meningkatkan taraf hidup penduduk Satu markah lagi Selain itu, sektor perindustrian akan dapat menyumbang kepada pendapatan negara, satu markah lagi, dan membangunkan ekonomi negara kita, satu markah lagi. Jadi calon ini dapat uh, jawapannya melebihi kehendak mar markah. Soalan C1, buktikan kejayaan yang telah dicapai oleh negara kita dalam bidang perindustrian, enam markah. Buktinya ialah muncul kepelbagaian industri negara kita yang begitu pesat, satu markah, yang berasalkan eksport satu markah dan pengeluaran barangan secara besar-besaran. Jadi dua markah di situ. Seterusnya ialah perkembangan industri berat. Satu markah seperti penghasilan kereta tempatan, hasil penubuhan perbadanan industri berat Malaysia. Satu markah untuk contoh. Selain itu, berlaku juga perkembangan dalam industri pelancongan. Satu markah iaitu dengan penubuhan perbadanan pelancongan Malaysia telah merancakkan industri tersebut di negara kita kita di calon ni boleh beri enam mar enam markah tepat-tepat nah dan soalan C2 jelaskan persiapan yang perlu dibuat oleh anda untuk menjadikan Malaysia sebuah negara perindustrian yang maju enam markah jadi di sini kehendak soalannya ialah dia nak pula calon berikan cadah cadangan untuk menjadikan Malaysia sebuah negara perindustrian yang maju ini contoh jawapannya Persiapan yang perlu dibuat ialah mempergiat usaha menarik lebih ramai pelabur asing untuk datang melabur di negara kita. Seperti memperkenalkan pelbagai insentif kepada pelabur asing. Contohnya memberi taraf perintis kepada mereka. Jadi dalam satu perenggan ini, calon dapat beri 3 markah. Langkah seterusnya ialah menambahkan kemudahan pengangkutan yang terdapat dalam negara bagi urusan eksport dan import barangan. Antara kemudahan tersebut ialah kemudahan pelabuhan dan kemudahan lapangan terbang. Seterusnya, pihak kerajaan perlu menyediakan tenaga pekerja yang mencukupi. Satu markah lagi iaitu kerajaan perlu menyediakan dan mengeluarkan pekerja tenaga mahir dengan mendirikan pusat pendidikan. Jadi calon ni beri markah lebih daripada kandak markah. Dan terakhir untuk uh, tajuk untuk hari ini ialah Rancangan Malaysia ke-5, 1986 hingga 1990 iaitu rancangan Malaysia kelima merupakan rancangan lima tahun ekonomi yang terakhir dalam dasar ekonomi bah baru. Okey. Jadi penekanan utamanya adalah meningkatkan sektor perindustrian iaitu melonggarkan peraturan mengawal hak milik syarikat dan melonggarkan pelesenan sektor swasta ini untuk menggalakkan uh, apa sektor swasta untuk terlibat dalam Aa, bidang perindustrian, jadi dia longgarkan syarat no nah, sektor swasta. Syarikat pelaburan modal asing, syarat pelaburan modal asing dilonggarkan. Ini untuk meningkatkan pelaburan sektor perindustrian berasaskan ekspor. Jadi, dia longgarkan syarat pelaburan modal asing di negara kita dan meningkatkan kecekapan pengurusan agensinya agar dapat bekerjasama dengan sektor swasta dengan lebih berkesan. Jadi agensi-agensi yang telah ditubuhkan sebelum ni ditingkatkan lagi kecekapan pengurusan untuk uh, bekerjasama dengan sektor swas swasta. Pembangunan kawasan luar bandar masih lagi diberi perhatian iaitu penggunaan tanah dengan lebih cekap di titik beratkan supaya dapat menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi negara. Industri desa yang berpotensi digalakkan contohnya uh, industri kraftangan. Kredit Kredit ni pinjaman dan intensif diperluaskan contohnya melalui bank pertanian, skim pinjaman khas pertanian dan amanah ikhtiar Malaysia. Sektor pelancongan juga menjadi perusahaan yang penting dalam rancangan Malaysia kelima ke ke iaitu penubuhan per perbadanan pelancongan Malaysia dan juga dilancarkan tahun melawat Malaysia pada tahun 1990 dan dalam bidang penyelidikan dan pembangunan uh, meningkatkan keupayaan dan kecekapan guna tenaga tempatan dan meningkatkan produktiviti atau pengeluaran negara negara. Okey, itu sahaja tajuk-tajuk uh, yang cikgu bincangkan pada hari ini iaitu rancangan pembangunan ekonomi di negara kita. Jadi pelajar mesti ingat ada dua tahap, tahap pertama, tahap kedua. Tahap pertama rancangan Melayu pertama, rancangan Melayu kedua, rancangan Malaysia pertama. Tahap kedua bermula dengan tahap uh, rancangan Malaysia kedua sehinggalah rancangan Malaysia ke kelima. Dan tahap kedua dilaksanakan melalui dasar ekonomi baru. Jadi bezanya tahap pertama dengan tahap kedua, tahap pertama dia fokus, lebih fokus kepada uh, nak basmi kemiskinan penduduk luar bandar nak kurangkan jurang pendapatan penduduk luar bandar dengan ban, bandar manakala tahap kedua dia lebih fokus kepada perpaduan kaum ha, kerana masalah yang berlaku pada 13 Mei 1969 telah menyedarkan kerajaan bahawa tak per, tak boleh fokus kepada satu kaum sahaja semua kaum di negara kita di Malaysia ni perlu diberi fokus untuk rancangan pembangunan ekonomi jadi sekian saja slot cikgu untuk hari ini. Cikgu ucapkan selamat belajar. Teruskan pembelajaran pelajar sehinggalah sekolah akan dibuka semula pada minggu hadapan. Cikgu ucapkan selamat berjaya semua kepada calon-calon SPM untuk tahun 2020 dan bertemu kita semula nanti. Sekian, terima kasih. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata Nabi SAW pernah berdoa Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayil asqam Ya Allah aku berlindung denganmu daripada penyakit sopa penyakit gila penyakit kusta dan penyakit-penyakit yang buruk hadis diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Dawud dengan sanad yang sahih.